Selamat pagi. Okey, sekarang saya berada di kawasan Gleiming di Austria ni, di mana di belakang saya ni terdapat beberapa caravan yang digunakan pelancong untuk berada di sini. Untuk makluman tuan-tuan dan pelayar, saya sekarang menginap di Hotel Brunner. Okey, ini adalah Hotel Brunner di mana tempat saya menginap malam tadi di kawasan Gleiming ni. Hotel ini menyediakan perkhidmatan untuk pelancong yang berada di dalam caravan untuk menikmati sarapan pagi di Hotel Brunner. Okay, di kawasan Salzburg ini terdapat sebuah masjid di mana anda boleh mengerjakan solat. Dan kebetulan pada waktu itu pelajar baru saja selesai menghabiskan pengajian Al-Qurannya. Kemudian kami bergerak di kota lama di Salzburg, Austria ni. Wow, kawasan ini cukup menarik untuk anda lawati. Kedai Louis Vuitton at Salzburg. Thank you.